kalau nak menjawab okey pastikan kamu tahu soalan tu nak apa tu pertama dan yang kedua tengok peruntukan markah sebagai contoh soalan nombor 1a perubahan yang berlaku pada zaman air batu akhir memberi kesan yang sama di Asia Tenggara nyatakan dua kesan utama jadi sebenarnya kamu kena buat apa sebenarnya okey ni cikgu nak tegur ada beberapa orang pelajar dia buat poin sahaja. Jangan di peringkat sekolah menengah kamu jangan buat poin. Jawapan jangan buat poin. Kena buat dalam bentuk ayat penuh. Ingat tu, ya. Dan ini adalah teknik untuk kamu pakai atau gunakan sampai tingkatan 5 sampai SPM. Ah, iaitu kalau kita nak lihat ah uh, okey sekejap eh. Okey, kalau kita nak lihat sebenarnya contohnya macam ni ya. Eh. Perubahan yang berlaku pada zaman air batu, uh, air batu akhir memberikan kesan yang sama di Asia Tenggara, nyatakan dua kesan. Okey, kamu boleh terus saja sebenarnya. Okey, kamu buat macam ni. Dua kesan utama okey, uh, pada zaman okey, air batu uh, air batu akhir okey, uh, ialah ah, macam tu. Ya, yeah, okay, kalau guna poin tak ada markah ke cikgu? Okey. Baik, soalan Santosh dah cikgu jawab terus eh. Soalan okey, kalau guna point bukan tak ada markah, ada markah. Ada markah juga. Tetapi tidak cantik dan tidak memberikan impression yang baik kepada pemeriksa. Contoh macam ni lah eh. Okey, cikgu nak tanya pada kamu. Kalau kamu makan, makan nasi, okey. Makan nasi boleh tak makan dekat atas meja tanpa pinggan? Letak, letak, uh, letakkan nasi, letakkan lauk, letakkan kuah dekat atas meja, terus makan. Boleh, boleh, boleh tak? Boleh. Boleh. Boleh, ken, boleh. kenyang tak? Kenyang. Ah uh, kenyang. Cuman. Betul. Boleh kenyang, tapi uh, proper tak? Tak. Tak proper. Ah uh, nampak tak? Tak proper. Jadi sebaik-baiknya kena ada pinggan. Macam tu jugalah. Ah, ha, yelah makan shell out tu cikgu tahulah kan makan shell out. Ya, yeah. jadi sebab itu kita kena makan pakai pinggan. Supaya apa? Lebih proper, lebih uh, kemas, teratur bila makan. Ah, ha, jadi begitu juga macam menjawab. Kena ada ayat yang penuh barulah ianya nampak proper. Ah, ha. Jadi orang kata kalau buat point pun boleh. boleh Sampai tak? Soalan kan? ke? Ya, yeah, kita bincang soalan sekejap. Ah, okay. Baik. Jadi, ya. Yeah. Jadi nampak tak? Okay. Pentingnya untuk menjawab dalam bentuk ayat. Sebagai contoh kita lihat eh. Dua kesan utama pada zaman air batu akhir ialah okay, pencairan glasier. Okay. Pencari, pencairan glasier okay, yang menyebabkan okay, menyebabkan paras okay, ataupun kita kata paras air laut ok eh uh, meningkat eh uh, meningkat okey selain itu okey eh uh, suhu okey eh uh, bumi semakin eh uh, okey semakin bertambah ah uh, dan ini okey meningkatkan lagi okey meningkatkan lagi okey proses Okey, pengglasiran glasieran ah okey so itu cara dia okey baik cukup tak untuk dua markah cukup sebab apa dia kata bila minta dua kesan utama je pencairan glasier dan juga suhu bumi semakin meningkat atau bertambah cukup dua markah tak payah panjang-panjang tak payah panjang-panjang ini je ini kadang-kadang dua markah tapi dia punya ayat panjang macam-macam lah apa semua kan. Tak payah. Yang penting nampak tak? Satu ada satu poin yang ini eh. Pencairan glasir ini. Okey itu satu markah. Satu lagi suhu bumi semakin bertambah dan ini meningkatkan lagi proses pengglasiran. Markah kedua. Cukup. Ah, Siapa yang buat macam ni? Ada tak para pelajar yang buat macam ni? Tak ah, ada. Ah, jadi Inilah dia sebenarnya jawapan yang sebenar. Aa, dan kalau ada jawapan-jawapan lain eh seperti aa, berlakunya peningkatan air laut dan sebagainya cikgu juga terima. Aa, cikgu juga terima. Okey, baik seterusnya kita lihat soalan B. Okey, pada pendapat anda apa akan berlaku dekat-dekat macam tu? Bagus. Aa, apa akan berlaku jika suhu bumi semakin semakin panas? Tengok Okey, soalan nak apa? Pada pendapat anda, sepatutnya kamu jawab apa tahu? Kamu mesti mula dengan ayat apa tahu? Pada pendapat saya. Pada pendapat saya. Sebab soalan kata pada pendapat anda. Kamu kena buat ayat tu balik. Pada pendapat saya. Ah, itu baru betul. Pada pendapat saya, okey, jika bumi, okey, jika suhu bumi ya, suhu bumi. Okey, semakin panas. Ah, ha, jadi kita nak buat empat markah ni. So empat markah nak buat macam mana cikgu? Senang je. Dua fakta, dua huraian. Dapat empat. Maknanya fakta huraian, fakta huraian. Itu je. Ah, ha, jadi kalau kita buat macam ni eh. Pada pendapat saya jika suhu bumi semakin panas, maka okey akan berlaku okey kecairan uh, air batu. Uh, air batu di kutub utara. Okey. So itu adalah okey fakta yang pertama. Okey. Hal ini menyebabkan. Okey. Ya, yeah, hal ini menyebabkan okey uh, menyebabkan a uh, okey paras air laut. Okey, paras air laut meningkat aa, dan meneng okey menenggelamkan kawasan okey kawasan yang rendah okey so itu dah okey huraian dah dapat dua dah kemudian kamu beri satu lagi okey gunakan penanda wacana selain itu ah selain itu okey suhu bumi Okay, yang meningkat, uh, yang semakin panas, okay, semakin panas, okay, uh, akan menjejaskan uh, tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Uh, okay, so kita kata hidupan ini akan uh, akan uh, terjejas dan uh, boleh. Okey, membawa boleh membawa maut kepada uh, haiwan. Uh, okey dan tumbuh-tumbuhan. Okey, tumbuh-tumbuhan. Okey. So uh, tumbuh-tumbuhan. So di sini cukup dengan ini. Maknanya apa? Maknanya Okey, maknanya apa? Maknanya kalau kita lihat di sini, berapa markah di sini? Empat iaitu apa tahu kalau kita lihat sini eh berlaku kecairan air batu di kutub utara satu fakta okey satu markah hal ini menyebabkan paras air laut meningkat dan menenggelamkan kawasan rendah dua kemudian selain itu suhu bumi yang semakin panas akan menjejaskan tumbuh-tumbuhan dan haiwan tiga hidupan ini akan terjejas dan boleh membawa maut kepada haiwan dan tumbuh-tumbuhan empat cukuplah cukup empat Ya, memang empat markah maknanya empat poin saja. Empat markah empat poin saja. Tak perlu panjang-panjang. Ini kadang-kadang sampai oh adalah masuk inilah apalah okey. So macam-macam lagi kan. Jadi cikgu rasa macam kenapa nak buat panjang-panjang? Tak perlu sebab peruntukan markah empat sahaja. Ah, ha, jadi ya, yeah, ya. Yeah. Jadi sebab itu perhatikan peruntukan markah. Iaitu yang mana? Yang ini empat markah kan. So ikut empat markah tu. Ah, okay. Mudah aje. Macam ni pun dah dapat empat markah. Betul. Ah, okay. Baik. Kita terus kepada soalan yang yang C. Okay. Soalan yang C. Apakah langkah-langkah yang dapat diambil oleh warga dunia bagi mengelakkan suhu muka bumi daripada terus meningkat? Yang ini ramai yang boleh jawab. Kebat soalan kebat kan? Aa, jadi kalau kamu nak jawab, kamu mesti mulakan dengan ayat iaitu ayat apa? Ayat soalan iaitu kamu kena mulakan dengan okey antara langkah aa, yang dapat diambil okey diambil adalah aa, macam tu. Okey. Ah contohnya apa? Okey ramai yang cikgu rasa ramai yang beri poin macam mana tahu iaitu ialah adalah mengurangkan Pencemaran... Ya, yeah, pencemaran alam sekitar. Ini ramai yang jawab. Okey. Alam sekitar. Itu satu fakta. Huraiannya. Okey. Kita... Uh, Okey. Kita huraikan. Ya. Kita haruslah mengurangkan... Uh, Okey. Uh, mengurangkan penggunaan... Okey. Penggunaan apa? Penggunaan... Uh, apa? Petroleum. Okey. Uh, dan... Uh, pembakaran terbuka. Uh, ya yeah, bagi mengelak uh, ancam uh, mengelak uh, pencemaran. Okey. Okey, itu huraian dia. Dah dua markah dah. Uh, kurangkan maknanya macam mana nak elak kurangkan pencemaran alam sekitar? Kurangkan penggunaan petroleum dan pembakaran terbuka. Dua dah. Lagi dua. Okey. Gunakan penanda wacana. Selain itu. Aa, boleh juga. Selain itu. Ada yang juga cakap apa tahu Selain itu kita harus. Okey. Bersatu padu. Ada juga. Cikgu memulai macam. Kenapa harus bersatu padu? Aa, kita harus bersatu padu. Supaya dapat mengelakkan peperangan. Yang akan memusnahkan. Aa, memusnahkan. Uh, alam sekitar okey uh, dan uh, meningkatkan uh, meningkatkan suhu bumi. Ha uh, jadi ada juga yang buat macam ni. Betul ke cikgu? Boleh. Boleh. Ingat eh, kita harus bersatu padu satu markah. Okey, supaya apa? Dapat mengelakkan peperangan yang akan memusnahkan alam sekitar dan meningkatkan suhu bumi. Dua. So maknanya apa? Dengan jawapan ni macam ni saja, kamu dah dapat empat markah. Ah, ha, kalau ada yang kata apa? Mengurangkan penggunaan beg plastik pun boleh juga. Ah, ha, maknanya apa? Beg plastik tu maknanya mengurangkan pencemaran. Ah, ha, nampak? So empat markah. Ah, ha, jadi inilah cara bagaimana kamu nak menjawab. Ini kadang-kadang berjela-jela. Ah, ha, macam nak dapat 10 markah. Tapi sebenarnya peruntukan 4 markah aja. Ah, nampak. Jadi tengok peruntukan markah. Okey. Baik, kemudian soalan yang kedua. Nyatakan ciri-ciri masyarakat zaman prasejarah di negara kita. Okey, zaman prasejarah di negara kita ni kalau lebih baik kamu nyatakan tentang apa? Tentang ciri-ciri zaman zaman batu seperti zaman paleolitik, mesolitik ataupun neolitik. Ah, Jadi kamu ceritakan tentang ciri-ciri Berapa markah ni cikgu? Empat markah So macam mana nak buat? Okay Mulakan dengan ayat soalan Kamu ambil Ciri-ciri Masyarakat Okay Zaman Prasejarah Okay Aa, Adalah Aa, Okay Adalah Okay Aa, Kita boleh tambah apa? Okay Adalah Okay Aa, Tinggal okey di uh, tinggal okey tinggal di kawasan uh, kawasan uh, kawasan gua dan okey tempat terbuka okey kemudian kamu buat huraian buat huraian ha uh, okey iaitu huraian dia macam mana kamu buat macam ni okey iaitu huraian dia hal ini disebabkan okey Uh, apa disebabkan hal ini untuk okey hal ini untuk memudahkan okey masyarakat ini okey mengumpul ataupun melakukan aktiviti pengumpulan makanan okey dua markah dah ha ah, nampak tak seterusnya boleh juga selain daripada itu pun boleh seterusnya pun boleh seterusnya okey masyarakat ini okey menggunakan okey menggunakan peralatan okey yang diperbuat yang diperbuat daripada batu aa ha, sebagai contoh ha ni ada contoh pula sebagai contoh ha, apa sebagai contoh uh, kita kata alat repehan Okey, uh, kemudian uh, sebagai contoh alat repehan dan uh, dan uh, apa lagi satu-satu eh? Oh, tulang mawas eh. Uh, tulang mawas. Ah uh, serta beliung Okey. Uh, pun boleh juga. Uh, jadi di sini kalau kamu tengok kan, Ai, cikgu uh, contoh pun dapat markah ke? Ya. Contoh dapat markah. Seterusnya contoh eh masyarakat ini menggunakan peralatan yang diperbuat daripada batu satu. Sebagai contoh, alat repihan, tulang mawas serta beliung dua. Cukup. Berapa makan ni? Empat. Cikgu tengok kan, berjela-jela buat. Sebenarnya, kamu kalau, kalau kamu nak tahu, eh, inilah teknik menjawab sejarah yang sebenarnya senang. Senang. Tak payah buat pendahuluan, tak payah buat penutup, kan semua bagi poin dan buat ayat je. Itu je. Kamu rasa boleh buat ke tak boleh buat sebenarnya? Kamu rasa boleh buat ke tak boleh buat sebenarnya? <tuh> ah, boleh je kan. Ah. 50-50 ya. Ah, boleh, tak ada masalah pun. Tak mungkin eh, sasi. <tuh> Sama kemungkinan. Ya. Boleh, sebenarnya boleh. Ha, jika Allah izinkan, saya boleh buat. Boleh. Ha, okay. Keizinan Allah sebenarnya bergantung kepada usaha kamu. Usaha dulu. Baru-baru ha, mohon kepada Allah untuk menjadikan ianya, ha, ianya berjaya. Ha, Okey, B. Zaman prasejarah terbagi seperti raja di bawah. Terangkan ciri-ciri masyarakat zaman Neolitik. Ha, zaman Neolitik. ya Yes. Okey, di sini banyak sikit. Ha, ini yang ramai terkejut. Uish, enam markah ni macam mana cikgu? Lah, senang je. Enam markah ni maknanya berapa? Tiga fakta, tiga huraian. Nampak? Tiga fakta, tiga huraian. Total enam. Itu je. Macam mana nak buat cikgu? Senang je. Macam ni. Okey. Cikgu buat eh. Okey. Uh, Ciri-ciri. Okey. So, uh, cikgu buat eh. Antara ciri uh, masyarakat. Uh, zaman neolitik uh, adalah okey uh, kita kata penempatan okey yang tetap okey penempatan yang tetap uh, pada zaman ini okey yang ini huraian pada zaman neolitik okey kita boleh buat neolitik eh okey pada zaman neolitik masyarakat okey telah tinggal Menetap uh, Secara Berkumpulan Di tepi Sungai Okey Okey uh, Atau Pinggir Okey Pinggir laut Okey Berapa markah dah ni? Dua dah Dua markah uh, Fakta lagi Selain itu Okey Selain itu Masyarakat ini Okey Telah Okey, uh, melakukan aktiviti okey, pertanian dan penternakan binatang. Ah. Okey, dan huraiannya ini menyebabkan okey, mereka kurang melakukan okey, uh, melakukan aktiviti okey, aktiviti mengumpul makanan secara berburu. Okey, atau menangkap ikan. Berapa dah ni? Empat. Nampak tak? Masyarakat ini telah melakukan aktiviti pertanian dan peternakan. Okey, satu. Ini menyebabkan mereka kurang melakukan aktiviti mengumpul makanan secara berburu atau menangkap ikan. Cukup. So, itu dah dua. Yang ayat atas tadi tu antara ciri masyarakat zaman Neolitik tu kan? Situ dah dua. Dua, dua. Empat dah. Okey. Kemudian, ya, yang seterusnya. Okey. Uh, akhir sekali. Akhir sekali. Okey. Uh, mereka. Okey. Uh, telah. Okey. Uh, kita kata telah ataupun mereka uh, telah mewujudkan. Yes. Telah mewujudkan organisasi okay, sosial. Okey. Okay, uh, okay, kalau kita lihat di sini, okay, masyarakat, okay, masyarakat uh, ke okay, zaman Neolitik, okay, telah, okay, uh, berorganisasi, iaitu telah memiliki ataupun uh, telah memilih, okay, ketua, okay, uh, bagi melaksanakan pentadbiran dan pengurusan masyarakat. Okey. Ah, so ya. Yeah. Ah, um, so di sini kalau kita lihat berapakah markah di sini? Okey, kita lihat di sini. Okey, antara ciri masyarakat tu dua. Kemudian di sini dua lagi. Okey, peringkat yang atas tu dua markah. Perenggan yang tengah tu dua markah lagi. Dan akhir dua markah. Total berapa? Enam markah. Cukup lah. Okay. Uh, cukup ni enam markah. Panjang ke? Uh, itu cikgu nak tanya. Panjang ke? So cikgu nak tanya. Senang ke tak senang nak menjawab soalan sejarah? Senang ke tak senang? Senang. Uh, senang kan? Ah, senang je. Tak susah pun. Very simple. Ah. Cuma ah, senang cuma ramai yang mungkin tak tahu. Ah, sekarang cikgu tunjukkan lah ini ke cara dia. Inilah cara dia. Inilah cara dia. <laughs> It's easy. So lepas ni kalau katakan ada latihan lagi macam ni kan, kamu memang boleh buat. Kamu kata lah, senang je sebenarnya macam ni. Ah, kamu buat je. Senang 70%. Bagus. Lama-lama nanti senanglah 100%. Bagus. <laughs> Okey. Baik. Kemudian, soalan yang ketiga. Ya, yeah, tiga perenggan je. Itu pun dua ayat je. Ah, nampak? Baik. Soalan tiga A. Dalam bahasa Melayu, perkataan tamadun bermaksud suatu peradaban yang merujuk kepada pencapaian kemajuan masyarakat dari segi kebendaan serta perkembangan pemikiran. Nyatakan kemajuan kebendaan yang dimaksudkan. Yang ini pun ramai yang tersilap. Sebab yang kali baca kemajuan kebendaan. Kemajuan kebendaan ni maksudnya apa? Kemajuan fizikal. Ha, sebagai contoh apa? Okey, kita akan buat uh, sekejap. Okey, cikgu akan buat dia punya dia jawapan dia. Okey. Baik. Sebenarnya begini. Okey. Uh, kemajuan ambil balik ayat tu. Ambil balik ayat tu. Yes. Kemajuan kebendaan Okey, bermaksud kemajuan dari sudut okey, fizikal. Ah, okey, dari sudut fizikal seperti kesenian dan juga dan perundangan. Okey, ah, sebagai contoh ah, kalau nak mudahkan kamu buat ayat sebagai contoh. Okey. Uh, ya, yeah, sebagai contoh pembinaan. Okey, uh, ataupun co sebagai contoh seni bina seperti piramid. Okey, di Mesir. Okey, adalah uh, okey, adalah uh, okey salah satu bukti kemajuan kebendaan. Ha, macam itulah. Okey, baik. Cikgu nak tanya kamu semua eh. Berapa markah kat sini? 10. Tiga. Agaklah. -agak Okey. Ha. Baik, berapa markah kat sini? Tiga. Okey, sebenarnya markah kat sini 3. adalah tiga. Ha, tiga. Tahu sebab apa? Sebab apa? Tahu sebab apa? Tengok betul-betul eh, -betul, ya? tengok betul-betul eh. -betul, ya? Kemajuan kebendaan bermaksud hmm. kemajuan dari sudut fizikal. Itu satu markah, iaitu fakta. Seperti kesenian dan perundangan. Bila ada seperti maknanya itu contoh. Contoh pun ada markah. Seperti kesenian dan perundangan. Dua markah. Okay. Ah. sebagai contoh, kita tambah lagi. Sebagai contoh, seni bina seperti piramid di Mesir adalah salah satu bukti kemajuan kebendaan. Tiga. Berapa ayat kena buat? Dua je. Panjang ke? Tak. Very simple tiga markah kat sini. So apa yang susahnya? <laughs> Okey, ah, tak susah pun. Tapi ramai pelajar yang macam mana? Okay. Baik, cikgu boleh ke tulis huraian dan fakta dalam satu ayat? Boleh. Cuma ah, ini yang cikgu nak tegur lagi satu. Iaitu apa tahu? Jangan campurkan semua dalam satu ayat. Ini kadang-kadang kan. Uh, contohnya, ya, mencayat ni eh. Ya. Okey, uh, kemajuan kebendaan bermaksud kemajuan dari sudut fizikal seperti kesenian dan perundangan sebagai contoh. Dia tak ada titik sebagai contoh adalah salah satu bukti kebendaan. Uh, dia terus dia. Uh, hal ini menyebabkan, okey, uh, menyebabkan uh, apa uh, kita kata, cikcap. Okey, uh, hal ini menyebabkan, okey, uh, menyebabkan kemajuan okey kemajuan pada setiap okey uh, tamadun awal dunia okey titik nampak tak okey ada berapa tu ada satu, dua, tiga, empat. habis semua dimasukkan dalam satu ayat no tak boleh tidak boleh kena ingat tu betul, betul eh buat ayat tu jawab ayat jawapan biar dia simple je very simple simple tapi ada point ada huraian Ah, so dia punya teknik sebenarnya apa tau Ah, cikgu bagi tahu teknik dia sebenarnya adalah teknik yang dipanggil kiss, K I S S. Kamu tahu apa maksud kiss? Bukan teknik cium lah, kan? Nah, tapi kiss. Eh, ya, yeah. itu iaitu apa kiss? Iaitu keep it simple stupid. Keep it simple stupid. Maknanya apa? keep it simple maknanya jadikan dia ringkas dan nampak macam bodoh sikit tapi sebenarnya yang penting apa kita dapat poin yang penting kita dapat poin dapat markah itu yang kita nak faham ah nampak macam bodoh kalau kita tengok ni kan okey uh, nampak pindi-pindi ayat semua ya yeah, betul keep it simple stupid ah nampak macam bodoh nampak ringkas semua, semua. tapi memberi markah yang baik Instead of daripada panjang-panjang panjang-panjang tapi dapat markah sikit buat apa? Ah, nampak. Efektif. Ah, berkesan. Ah, bukanlah bukanlah kau orang stupid. Kita nak nampakkan bahawa kita ni okey menjawab soalan. Ah, dan memberi markah itu je. Ah. Okey. Ah, kenapa Arif? Ah, where's your marks? Kan cikgu dah cakap dah markah akan diberi pada hari hari selasa. Ah, Kenapa? Nak lawak kan? Ah. Okey. Ah jangan. Okey, boleh buat lawak tapi lawak tu biar nampak pandai eh. Janganlah lawak tu nampak bodoh. Ah okey. Lawak tu biar nampak pandai. Ah okey, baik. Seterusnya buat lawak je okey. Ah dah bagi jawapan. Okey. Baik. So kita lihat ah itu cara dia. Ha, yang penting kena ada titik. Kemajuan kebendaan bermaksud kemajuan dari sudut fizikal seperti kesenian dan perundangan. Titik. Jangan tak jaga titik. Sebagai contoh, ha, satu bukti kemajuan kebendaan. Titik. Ah, ha, penting. Ah, ha, my internet. Ah. Ha. Okey, soalan yang B. Ah, ha, okey, apa yang dapat kita lakukan bagi memelihara tamadun yang sedia wujud pada hari ini? Ah, ha, ini banyak. Dan cikgu rasa ini soalan kebat yang ramai yang boleh jawab. Seperti apa? Seperti mengelakkan peperangan, kemudian juga menjaga kebersihan kawasan, mengurangkan pencemaran supaya tamadun sedia ada ni wujud dan berterusan. itu banyaklah. Yang ini cikgu yakin ramai yang boleh jawab. dan satu lagi, jelaskan perbezaan konsep tamadun menurut sudut pandangan ya. Yeah sudut pandangan uh, Islam dan sudut pandangan Barat. Yang ini pun ramailah buat pengenalan lah, pendahuluan lah. Ini bukan BM bang, ini sejarah. Bila sejarah, buat direct je. Ah, sebagai contoh macam ni eh, kalau kamu tengok eh, cik, cikgu jawab eh. Kau tengok cikgu jawab. Okey. Okey. Perbezaan konsep. Okey, tamadun. Okey, menurut okey uh, pandangan pandangan Islam okey ialah okey pembangunan lahiriah dan a uh, lahiriah dan rohaniah. Uh, okey, kalau kamu nak buat huraian boleh lagi. Hal ini merujuk kepada uh, okey uh, pencapaian okey uh, masyarakat okey a uh, yang maju dalam maju dalam apa dalam a uh, kebendaan okey dan juga okey a uh, kerohanian ataupun ya yeah, a uh, dan juga akhlak ataupun dan uh, kebendaan dan tata susila a uh, maknanya adablah a uh, adab kemudian tambah satu lagi Okey, aa uh, iaitu kita kena bagi tahu pula sudut pandangan barat. Manakala okey dari sudut pandangan barat okey uh, tamadun okey uh, merujuk kepada pembangunan. Pembangunan uh, lahiriah semata-mata. Okey. Baik. Cukup. Berapa? tiga markah. Perbezaan konsep tamadun Okey. ialah pembangunan lahiriah dan rohaniah. Hal ini merujuk kepada pencapaian masyarakat yang maju dalam kebendaan dan tata susila. Dua. Manakala dari sudut pandangan barat, tamadun merujuk kepada pembangunan lahiriah semata-mata. Tiga. Cukup. Kenapa buat panjang-panjang? Ah, tak perlu panjang-panjang, tak perlu nak berjela-jela, cukup dengan ini tiga markah. Ah, Jadi, kamu rasa selepas ini, setelah kamu tahu cara bagaimana nak jawab ni, agak-agaknya lepas ni kamu boleh score tak? Untuk ujian boleh. tengah tahun ke? Boleh tak? Boleh. Ya, boleh. Ah, boleh. Yakin boleh. Ah, Jadi, cikgu dah tunjukkan. Sebenarnya simple je. Tak payah nak berjela-jela je. Tak payah. Ah, kita straightforward je. Cuma mesti buat dalam bentuk ayat. Ah, Soalan ini sangat susah, tak susah pun. Dan satu lagi. Cikgu. Ah, ya. Yeah. Apa dia? Cikgu dah Cikgu dah apa? Dah pernah bagi soalan ni sebelum ni. Ya, yeah, betul. Betul. Dan satu lagi. Ah, cikgu bagi taulah eh. Cikgu bagi tahu terus terang sebenarnya eh. Bila cikgu berikan kamu persoalan kan. Ingat tak cikgu berikan kamu tempoh iaitu daripada pukul berapa sampai pukul 12 tengah malam kena hantar betul tak kena submit betul kan before 12 kan hmm. ah sebenarnya kan waktu itulah sebenarnya kamu berpeluang untuk mengulang kaji ah dan juga seandainya kalau katakan kamu tak tahu betul-betul nak jawab sebenarnya kan boleh rujuk pada buku teks atau juga nota boleh kenapa tak rujuk Aduh, yang ni tak boleh. Aku <tuh> ujian. Kan? Ah, takkan cikgu nak cakap. Takkan benda Pencuali tu pun lah. cikgu nak bagi tahu. Kalau ujian, ujian selalu tak boleh tengoklah kan. Okey. Ah, nampak tak? Okey. Sebenarnya apa tahu? Sebenarnya ujian kalau setakat kelas online ni kamu boleh je rujuk. Kan? Tapi belum tentu semuanya betul tau belum tentu sebab ada yang tak tahu kadang-kadang soalan minta okay langkah-langkah dia bagi kesan-kesan ada yang minta punca-punca tapi dia bagi akibat nampak tak ah so soalan-soalan kertas kertas dua ni sebenarnya eh kertas soalan struktur dan esei ni dia bukan setakat meng, apa menguji kamu tentang memory ah tapi sebenarnya yeah tapi sebenarnya Dia menguji kamu Untuk bagaimana Membuat ayat jawapan ha, Betul Kalau ada yang kata Macam Zara kan Saya tengok buku teks Saya yang tak faham Nampak Belum tentu Kamu tengok buku teks Kamu faham ha, Nampak Jadi Sebenarnya Boleh je Kalau di sekolah Tak boleh lah kan Kalau di sekolah Memang tak boleh Tapi kalau dalam kelas cikgu Okey Kalau kamu nak buat Silakan ha, Cikgu tak galakkan Tapi silakan kalau kamu dapat markah yang baik, yang tinggi, kerana kamu mengambil dan merujuk pada buku, pun cikgu tak halang. Sebab apa? Itu usaha kamu. Ah, itu usaha kamu. Ah, okay. Baik. So itu paling penting. Kena faham kat situ. Ah, okay. Baik. So sekarang semua dah tahu. Oh, okay, macam tu ke. Ah, okay. ah jadi ah, yang penting next time kita akan ada apa tahu dalam tahun ini kita ada ujian bulan Mac baru habis nanti kita akan ada ujian pertengahan tahun pada bulan 5 nanti okey dan seterusnya Ogos dan juga cikgu akan bagi tahu teknik-teknik macam mana nak jawab soalan macam mana nak jawab soalan okey even cikgu ajar kamu macam mana nak tembak dalam soalan objektif macam mana nak tembak dalam soalan objektif cikgu akan ajar kamu supaya apa supaya huj hujung tahun ini kamu punya sejarah dapat A itu yang kita nak. Ah, okay. Sejarah hujung tahun ni kita dapat A. Ah, okay. Boleh. Okay. Oh, hey. Alright. Okay. Aja sekarang lah. Aja sekarang. Kau nak tembak. Hey. Nak tembak. -ha. No, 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 no. Ah, cikgu akan ajar nanti. Okay. Baik. So, so habis dengan kita perbincangan tentang kertas soalan tadi. Jadi hari ini kita nak sambung dengan apa? So nak sambung dengan pembelajaran kita, Iaitu okey pembelajaran daripada bab yang kelima. Wow, kamu kat sekolah dah sampai bab berapa dah? kat PDPR, ah, PDPR dah bab berapa dah? Tiga. Ah, bab tiga. Ah tiga bab ataupun dua. dua. Bab dua pun ada, bab tiga pun ada. Ah okay, bab empat pun ada. Ah okay, bagus. Nak masuk bab tiga kita sekarang ni nak masuk bab yang kelima dah. Dan kamu tahu eh, sebenarnya sejarah tingkatan satu ada lapan bab je. Lapan bab je. Sekarang dah masuk, kita dah habis bab satu, dua, tiga, empat. Sekarang ni nak masuk bab lima. Tinggal tiga je lagi nanti. Ah, dah nak habis dah. Cikgu rasa eh, bulan lima, bulan enam dah habis dah. Ya, yeah, betul. Sejarah cuma ada lapan bab je. Kita dah habis empat dah. Dah habis empat lah. Lagi empat. Ah, uh, uh, so, nanti kalau dah habis semua, kita ulang, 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 ulang lagi kan. Sampai kamu sharp ingat semua, boleh jawab dan nanti kamu boleh ah uh, boleh terus untuk periksa dan insyaAllah. Okay, ah, uh, B, insyaAllah, A tu memang bonus lah untuk kamu. Ah, uh, InsyaAllah, ah, uh, kita akan bantu. Eh. Ya. Okay. Baik, so hari ini kita akan sambung belajar kita pada hari ini iaitu berkaitan dengan inilah dia tamadun awal dunia iaitu bab 5. Siapa-siapa yang tak ada buku teks, okey tak apa boleh rujuk dulu dan siapa-siapa yang ada buku teks boleh buka buku teks ini yang pada muka surat 90. Ah 90 kita nak belajar tentang tamadun-tamadun awal dunia apakah tamadun-tamadun awal dunia ni? Sebenarnya dalam dunia ni sebenarnya dicatatkan bahawa tamadun awal dunia ni ada empat. Ada empat tamadun awal dunia ni eh. Ya. Iaitu yang pertama sekali kita akan lihat iaitu berkaitan dengan apa? Dengan Mesopotamia, kemudian kita akan belajar Mesir Purba, Lembah Indus dan juga Huanghe. Ah, ha, kita akan lihat Uh, empat tamadun awal ini. Ah. Jadi secara umumnya dalam uh, apa, buku ini kata apa tahu keempat-empat tamadun ini terletak di kawasan lembah sungai yang mempengaruhi perkembangan setiap tamadun. Jadi interaksi manusia lah dengan cabaran alam sekitar telah membawa kepada peningkatan cara hidup. Jom kita tengok apa yang kita akan pelajari. Ini contoh pembinaan. Okey kawasan-kawasan di mana di Mesir purba. Ha nampak bangunan dia. Ini seni bina. Ha seni bina Mesir purba yang yang cantik. Ha okey. Jadi kita akan lihat di sini empat lokasi tamadun awal dunia. Inilah dia. Okey berkaitan empat tamadun awal dunia iaitu tamadun Mesopotamia. Okey, kemudian kita ada tamadun Mesir purba. Kemudian yang ketiga Guys, uh, sekejap eh Sekejap Oh iya. Yeah. Cikgu AFK. Cikgu? Cikgu. Cikgu AFK. Okay. Oh, uh, okey, okay, okay, okay. Ah, okay. uh, sorry, sorry, sorry. eh? uh... Mikrofon hilang. Ya. Uh, okay. Uh, sekejap. Sebenarnya uh, bukan. Sebenarnya begini, uh, cikgu dengar ada orang menangis di luar. Dengan suara perempuan menangis eh. Uh, jadi sebab tu cikgu cek. Takut memang ada orang dalam kesusahan ni ke kan. Bantu cikgu. Ah, ha? Hantu ke? Eh, kalau hantu pun persalahannya. Kan bantu je lah kan. Mesti dia ada masalah kan. Sian dia. Ah, okay. <laughs> so, okay. Ah, kita sambung. Okay. Ah, itulah. Korang pun dengar kan? Ah, korang pun dengar Jangan kan? Jangan dengar bunyi kerusi cikgu je bergerak. Tak, sebab cikgu dengar ada perempuan nangis kat luar. Dan sebab tu cikgu check sebenarnya okay. Kalau lelaki menangis eh? cikgu tengok tak? Lelaki eh. menangis eh Lelaki menangis tu tak ada orang lain kau lah tu Baik, seterusnya Okay kita sambung. Okey, tadi ada soalan, dan ada tanya tentang apa itu tamadun cikgu. Bagus soalan itu. Ada orang ke? Cikgu rasa ada, tapi kat luar, tapi jauh sikit. So, tak apalah, biarlah. Kalau suara tu berdekatan, cikgu bantu juga. Okey. So, kita lihat eh. Ah uh, tamadun. Okey, ada orang tanya tadi. Okey, ada pelajar tanya, apa itu tamadun cikgu? Tamadun ni sebenarnya adalah kawasan yang telah mengalami kemajuan. Ya, yeah, kawasan kawasan yang telah mengalami kemajuan iaitu kawasan di mana masyarakatnya berkumpul, masyarakatnya melakukan perdagangan, masyarakatnya telah ada pemerintahan, masyarakatnya telah ada apa? perdagangan. So, ada di dalam sejarah dunia, okey ada empat kawasan yang telah mengalami perkara-perkara ah, itu. Iaitu apa? Iaitu di mana? Di Tamadun Mesir Purba di sini, kemudian Tamadun Mesopotamia, kemudian Tamadun Indus dan juga Tamadun Huanghe. Ah di empat tempat ini. Jadi kalau ada orang tanya cikgu, habis tu dekat Eropah masa tu ada orang ke? ada tapi dia tidak dia tidak semaju empat-empat ni. Empat-empat ni lah yang paling maju. Siap ada bangunan tinggi-tinggi, ada piramid, ada zigurat, kemudian ada perbandaran. Empat-empat ni paling hebat. Yang tempat-tempat lain, mungkin orangnya tak banyak. Kemudian apa masih melakukan pertanian sikit-sikit kat tempat-tempat lain. Tapi empat inilah kawasan yang memang paling maju pada zaman dahulu. Sebab itu empat ni dipanggil tamadun awal. Tamadun ni maknanya apa? Pencapaian. pencapaian daripada segi fizikal yang kita belajar hari tu kan. Pencapaian dari segi fizikal dan pencapaian terhadap sesuatu kawasan. So inilah dia yang dikatakan tamadun. so kita lihat di sini ya. So kalau kita fikirkan macam mana empat-empat tamadun ni boleh bermula dan berkembang di kawasan lembah sungai yang memainkan peranan penting dalam pembentukan tamadun awal dunia. Maknanya apa? Keempat-empat ni mula dekat dekat lembah sungai. Maknanya kat tepi-tepi sungai. Ah, ha, jadi rupa-rupanya sungai kepentingan sungai kepada manusia adalah untuk apa? Okey, air sungai akan bekalkan air bagi tanaman. Ni apa je? Dia macam bi. Ah, jap jap. Ah, bila cikgu dia datang kat cikgu. Dia dengar, jat, jat. Telefon, tengah ngau je pakai phone jap. Dengar apa? -apa. Okey, okey, okey. Ah, memang ada, memang ada. Ha, ada. Ha. dengar Tadi ya, macam kuk. orang bercakap. Wih seram. Wih seram ni macam ni. It's even worse than Nan and Annabella. Yeah. Okay. Memang ada orang nangis. Yes. Ada orang mengilau kan cikgu kan? Okay. Uh, apa nak takut? <laughs> okay memang ada orang lah. Orang-orang. Okay orang. Orang ke cikgu? Okay. Eh hey, halo Cikgu kat depan ni lah. Ah, apa kau ni? Okay. Okay. Ah, okay. Aura-aura-aura. Okay. Kita lihat di sini. Ah, kepentingan sungai pada manusia pada masa itu ialah untuk apa? Sungai itu membekalkan air bagi tanaman. Kemudian membuat kawasan pertempatan. Kemudian juga menjadi alat perhubungan. Ah, so inilah dia lokasi-lokasi dia. Ah, okay. Lokasi-lokasi dia. So Tamadun Mesopotamia, Mesir Purba, Indus dan juga... Juanho, ah kita lihat inilah aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan untuk aa, untuk aa, apa untuk kawasan-kawasan di tepi sungai. Aa, nampak tak ada perikanan, ada sebagai tempat aa, beribadat dan juga sebagai alat perhubungan. Aa, inilah dia. Aa, baik. Seterusnya, kita lihat di sini. Uh, perkembangan empat tamadun awal dunia ni kita mulakan dengan tamadun mesopotamia ah okey macam cikgu cakap hari tu okey apa perasan tak ada dua perkataan yang hampir sama iaitu mesopotamia dengan satu lagi iaitu meso apa ah mesopotamia dan satu lagi satu lagi iaitu mesolitik. Pernah dengar tak? Ah, perasan tak kedua-duanya menggunakan perkataan Mesti hal yang Okey. Apa lu? Cikgu pergi join marah cikgu. Join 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 tak join. Payah. eh, tak payah. Okey, tak payah. Okey. Baca ayat kursi ya. Batu kursi. Dak dak. Da. Uh, ini ini jiran rumah, rumah tangga. Drama pukul 7. Ah, uh, drama pukul pukul 5 lah. Pukul 7 mana? Pukul 5. Cikgu okay. pakai okay. masuk filem tu okey. <laughs> okey. Ah uh, kan. Ah uh, tak apa tak apa. Ini hanya cubaan. Okey, baik kita sambung apa beza Mesopotamia dengan Mesolitik? Perasan tak kedua-dua perkataan ini menggunakan perkataan Meso. Ah, Mesolitik maksudnya apa? Okey, zaman batu pertengahan. Kalau Mesopotamia iaitu tanah di tengah-tengah antara dua sungai. Ah itu Mesopotamia. Ah nampak tak? Maknanya Meso tu maksudnya di tengah di tengah-tengah. Ah, okay. Jadi kalau kita lihat ah Tamadun Mesopotamia merupakan tamadun terawal kalau kita lihat di sini iaitu tamadun terawal dunia. Okey. Iaitu uh, kalau kita lihat yang terletak di barat daya Asia. So Mesopotamia bermaksud apakah maksud Mesopotamia? Tanah di antara dua sungai iaitu Sungai Tigris dan Sungai Euphrates yang mengalir dari kawasan pergunungan Turki sampai ke tanah pamah di Iraq. Sekarang ni kawasan ini, ini apa? Mana tahu di Iraq. Ah di Iraq kau. Ah jadi kalau kita lihat di sini tamadun ini telah berkembang dari pertempatan awal zaman Neolitik masih sama. Masih sama. Di Iraq lah. Tapi dulu tak di Iraq. Dulu dipanggil kawasan Mesopotamia. Ah macam macam Malaysia lah dulu dipanggil Tanah Melayu sebelum-sebelum tu dipanggil apa Kesultanan Melayu Melaka sekarang dipanggil Malaysia ah ha, macam itulah ah ha, jadi sama juga di Iraq ah ha, betul jadi tamadun ini telah berkembang dari petempatan awal zaman neolitik ya maknanya kawasan tu asalnya mula-mula kawasan tu berlaku apa tahu zaman paleolitik mesolitik kemudian Neolitik. Daripada Neolitik, dia pergi berkembang ke zaman logam kan? Daripada zaman Neolitik inilah dia jadi tamadun. Iaitu tamadun Mesopotamia. Ah, dan kalau kita lihat pada sekitar tahun 3500 sebelum masihi, wilayah Mesopotamia ini telah berkembang menjadi pusat tamadun awal. Ada beberapa kerajaan dalam tu ya. Ah, termasuklah kerajaan Sumeria, kerajaan Babylon, kerajaan Akkad, Chalde dan juga Assyria. Maknanya ada banyak kerajaan. Macam kita lah sekarang ni kan. Kalau dalam Malaysia ada banyak kerajaan tak? Ada. Kerajaan Negeri Selangor, Kerajaan Negeri Perak, Kerajaan Negeri Negeri Sembilan, Kerajaan Negeri Johor. Ah, samalah macam Mesopotamia. Dia ada banyak kerajaan dalam tu. Ah, Ya, yeah. jadi kerajaan terawal ialah yang mula-mula membina kerajaan ialah apa? Kerajaan terawal ialah kerajaan Sumeria ha, Bermula 3500 sebelum Masihi lagi Sebelum Masihi lagi Maknanya sebelum kelahiran Nabi Isa lagi ha, Baik Apa Sumeria? Sumeria ni sebenarnya adalah nama kawasan okay, Nama kawasan Yang mana kawasan tu dipanggil kawasan Sumeria Dan orang-orangnya dipanggil orang-orang Sumer Ataupun Sumeria memang nama dia. Ah ha, memang nama dia ya. Ha, ah jadi dan uh, itu kerajaan terawal manakala kerajaan yang terakhir muncul ialah Shalde yang runtuh pada 539 sebelum Masihi. Dan tamadun di Mesopotamia ini bermula di wilayah selatan iaitu Sumer, nampak tak? Ha, di kawasan yang namanya Sumer dan orang Sumeria berhijrah ke wilayah ini dan membina pertempatan serta menjalankan aktiviti pertanian melalui kerja menebus guna tanah dengan membina sistem pengairan dan ini membolehkan mereka mengawal pengaliran air sungai dan mereka juga berjaya membina sistem perbandaran maknanya zaman dulu pun beribu tahun dulu pun dah ada dah bandar bandar pun dah ada ciri utama kerajaan sumur yang inilah Ciri utamanya, dah ada bandar yang maju. Kemudian dah ada pengkhususan pekerjaan. Maknanya, setiap orang ada kerja masing-masing. Ada tukang kayu, tukang batu, tukang besi, petani, pelayar, pedagang. Ha, itu pengkhususan pekerjaan. Ha, kemudian ada institusi yang kompleks. Maknanya apa? Dah ada sistem pemerintahan yang tersusun, yang begitu rumit untuk difahami. Ha, ada raja, ada pembesar pun semua dan sebagainya. Kemudian ada pengurusan simpan kira. Mereka dah melakukan perdagangan, maka mereka ada apa tahu? Ada simpan-simpan, ada akaun lagi. Bayangkan zaman dulu dah ada akaun. Akaun simpanan. Ha, pengurusan simpan kira. Menguruskan duit-duit ha, perdagangan zaman dulu. Dan mereka juga ada peningkatan teknologi. Ini di mana? Di Sumer iaitu di kawasan Mesopotamia. Ah. Jadi ah inilah kalau kita lihat ni, eh, ilustrasi menunjukkan perbandaran tamadun Mesopotamia. So kalau kita lihat di sini, ah inilah contoh okey, bandar ah dalam tamadun Mesopotamia. Nampak? Oh. Ah, kalau kita lihat ada tembok, kemudian dalam tu kawasan pasar, di luar tu ada kawasan rumah-rumah kecil semuanya dibina menggunakan tanah liat sebab kawasan ya kawasan ni padang pasir ah ni okey ah kenapa so, kalau kita lihat di sini di lembah sungai Tigris dan sungai Euphrates terdapat kawasan subur yang luas dalam osis di tengah-tengah gurun dan gunung. Osis ni maknanya takungan air. Ha, macam kalau kita lihat di sini Nampak tak ada sedikit osis kat sini ha, Takungan Takungan air ha, Dan kalau ikutkan keseluruhan kawasan itu Dipanggil kawasan Bulan Sabit Subur Iaitu di antara Laut Mediterranean Dan Teluk Parsi Dan kawasan ini telah berkembang menjadi Sebuah bandar yang besar Dan struktur bandar ini dibina Daripada tanah liat, maknanya apa? Bangunan-bangunan di bandar ini dibina daripada tanah liat yang dijadikan batu bata dan tempat ibadat dibina di setiap pusat bandar dan tempat ibadat itu dipanggil ziggurat ah yang aa, berbentuk piramid untuk tujuan pertahanan untuk bertahan daripada serangan-serangan musuh dinding besar dibina mengelilingi setiap bandar sebab tu kalau kita lihat bandar je okay nampak tak ada ada tembok-tembok dan dinding-dinding yang besar ni. Ah. Nampak tak? Itulah dia kawasan-kawasan ah, di mana di Sumeria di sini iaitu kawasan tamadun Mesopotamia. Inilah dia kawasan lembah bulan sabit iaitu kawasan lembah yang subur. Cik Kalau sekarang ni kak saya... Ya, silakan. Uh, kenapa dia panggil lembah uh, lem lembah bulan sabit? sebab bentuk dia macam bulan sabit. Kalau kamu perhatikan, okey. Secara umumnya lah, secara secara kita kata literally ataupun secara uh, loosenya ya, eh, secara umumnya bentuk dia macam bentuk dia Mereka. macam bulan sabit. Ah, bentuk dia macam bulan sabit. Ah, sebab itu dipanggil macam lembah bulan sabit. Ah, kita tengok macam ni, macam pistol. Zaman dulu mana ada pistol. Dia akan samakan sesuatu tu dengan apa? Dengan unsur-unsur alam. So bila dia tengok macam bentuk macam oh ini macam ni macam bulan sabit. Dia tengok alam. Ah sebab itu bentuk bulan sabit. Ah nampak tak? Jadi kalau ada yang tanya cikgu sebenarnya kawasan-kawasan Mesopotamia ni sebenarnya kat mana sekarang cikgu? Sebenarnya kawasan Mesopotamia tu sebenarnya berada di kawasan yang uh, kawasan Iraq dan juga kawasan uh, Iran yang mana cikgu pernah bawa sebenarnya tapi tak apalah cikgu bawa kamu sekali lagi eh untuk kita melihat kat manakah kawasan itu sekarang ni okey baik uh, kita tengok kawasan itu sekarang ni apa beza Iraq dengan Iran kedua-duanya negara tapi dia kedua-duanya bersebelahan ah ha, bersebelahan negara Iraq dengan Iran ni negaranya bersebelahanlah. Yes. Macam orang kata apa apa beza Indonesia dengan Malaysia? Dia lebih kurang je. Ah ha, cuma dia bersebelahan. Okey. Baik kita lihat di sini ini di Malaysia kalau kita perhatikan. Okey ini di Malaysia dan uh, kita boleh lihat okey uh, Okay kita akan perhatikan uh, di manakah ah uh, Mesopotamia itu. Baik, Mesopotamia tu sebenarnya kalau sekarang ini di mana tahu? Ah, di sini. Nampak tak ada negara Iran dan Iraq ni. Ah, nampak Iran dan Iraq ni. Okey. Dan kalau nak dikatakan bulan sabit subur tu sebenarnya adalah daripada kawasan Lebanon tu tau. Okey, kalau cikgu tunjukkan eh. Okey, daripada kawasan Beirut ini Okey, sampailah ke atas ini, kemudian sampailah ke sini. Nampak tak cikgu buat garisan? Ah, nampak. Yes. Dan terus sampai ke bawah. Ah, ah itulah dia. Ah, nampak tak line kuning yang putus-putus yang cikgu buat tu? Itulah dia bulan sabit subuh sekarang ni. Ah, ya? Yeah? Panjang. Ya yeah, panjanglah terlebih satu satu juga. Ah, so yang ini semuanya ini kawasan ini dulu adalah kawasan tamadun Mesopotamia. Yaitu sekarang ni ada di daripada Lebanon, Syria, kemudian juga Iraq dan Basrah. So kalau dia tanya, apakah maksud bulan sabit subur tu, cikgu? Maknanya kawasan ini adalah kawasan tanah yang subur untuk pertanian. Ah memang subur untuk pertanian dan juga kawasan itu berbentuk macam bulan sabit. Ah bentuk bulan sabit so kawasan ini memang kalau cucuk tanam bercucuk tanam memang subur tanah dia. Sebab itu bulan sabit subur. Ah boleh faham? Ah bulan sabit subur. Boleh faham eh? Ah okey. So kalau kita zoom in sikit berkaitan dengan kawasan-kawasan ini Uh, inilah dia kawasan secara umumnya adalah padang pasir. Ya, yeah, uh, padang pasir tapi tak banyak tempat yang kita boleh turun sebenarnya. Uh, sebab kalau tak silap cikgu, uh, Google tak sampai ke kawasan-kawasan ni. Uh, cuma, ya yeah. yeah, tak sampai. Cuma kawasan-kawasan ini memang kalau kita lihat kawasan-kawasan tanah subur ini uh, adalah kawasan-kawasan yang berhampiran dengan berhampiran dengan uh, apa uh, osis ataupun berhampiran dengan tasik-tasik dan juga anak-anak sungai. Uh, seperti kalau kita lihat di sini, mungkin uh, ada satu tasik kat sini, okay, iaitu kita kata sebagai Dukan Lake. Uh, boleh tak kita pergi tengah-tengah ni tengok uh, apa yang ada di di tasik ini. Uh, tasik di Tamadun, Tamadun Mesopotamia. Ah. Ui, cantik. Ah. Ah, nampak tak? Ah, cantik kawasan dia. Ah, sungai yang mengalir. Ah, yes. Sungai tepi bandar pula tu. Wah. Ah, nampak tak? Ya, yeah, okey. Ah. Okey. So ada ramai orang yang okey kita tengok betul-betul. Ah, kita tengok sikit. Ah. Okay. Uh, so, nampak tak air sungai dia jernih. Ah, uh, jernih. Dan juga nampak macam wow. Ah, uh, okay. Ah, uh, okay. So, kalau kita lihat. Cikgu. Yes. Ya. Yeah. Buka YouTube suara bawah tanah. Hmm. Hmm. Okay. Biru tu apa cikgu? Ah, uh, ke, ke dalam. Memanglah dalam. Sungai tu memanglah dalam. Dalam. Aa, ini di kawasan mana ni? Inilah antara kawasan dalam tamadun Mesopotamia. Ah, nampak tak? Di tengah-tengah tasik dia tu ya. Aa, hebat dia orang ni. Aa, macam mana dia orang buat ni kan? Boleh mandi ke? Di mana ada air, di situ kau boleh mandi. Aa, boleh mandi. Aa, cuma air tu bersih kotor je lah. Itu masalahnya. Aa, kalau kau sanggup mandi air kotor pun tak apa. <laughs> Okey. Baik. Di sini kita lihat ada ada Sungai Tigris. Ah, inilah dia. Sungai Tigris yang mana memanjang sampai ke bawah kan. Inilah dia Sungai Tigris. Ah, dan kawasan Sungai Tigris inilah yang menjadi permulaan kawasan kawasan tamadun Mesopotamia. Ah, kawasan tamadun Mesopotamia tiapa tigris aa, apa tiapa tiapa pula aa, tigris mana tadi aa, sungai tigris okey kita lihat aa, inilah dia tigris a ni okey sungai tigris dan kalau kita lihat aa, ada banyak aa, laluan sungai kat sini ya aa, banyak laluan sungai inilah sungai tigris yang membawa kepada kemajuan kawasan mesopotamia tigris Uh, bukan T live T live lain pandai bukan T live T grease Eh budak-budak ni sekarang kan sebut apa apa fakta sejarah pun jadi makanan ah, apalah budak-budak ni he hey, hey. pergi T live pula kan lepas ni kan nak pergi beli ah, Okay. <laughs> baik <Bye. laughs> ah kang ada orang yang nak pergi beli pula kan ah okay. jom kita boleh turun untuk kita tengok apa yang ada di Tigris Ah. Ah oh, ini kawasan. Ah ini kawasan mana ni? Kawasan rekreasinya ni. Ah kawasan rekreasi. Ah okey, Fuyo kan. Ah tapi masalahnya ya, masalahnya semua orang akan tanya apa? Cikgu, kenapa dia orang tak jaga SOP? Kan. Dia orang bukan kerajaan Malaysia. Dia orang di bawah kerajaan sana, kerajaan Iraq, kerajaan Iran. Jangan tanya SOP. <laughs> okay. Uh, jangan tanya pasal SOP. Uh, okay. Di 2018 punya gambar cikgu. Ya ke? Ah, uh, iyalah tu. Ah, uh, iyalah tu. 2018 punya gambar lah tu. Ah, uh, okey. Baik. So kalau kita lihat di sini ada tak tempat lagi yang kita boleh mendarat untuk a uh, Tigris. Uh. Eh, tak bergerak ah uh, tak bergerak pula ah uh, dia tak bagi ke oi oh, ingat kan tak bagi uh, kita try lagi sekali ah uh, kita try lagi sekali okey tadi kata bagi ni tak bagi pula mana satu ni ah kan ah okey so ya yeah. inilah dia kawasan dia ah uh, cantik ah uh. Okey, ini kawasan dia. Dan kalau kamu perhatikan di kiri dan kanan dia adalah uh, padang pasir dan juga rumah-rumah yang dibina daripada tanah liat. Uh, tanah pasir. Uh, ini sungai Tigris. Uh, sungai Tigris ini menjadi uh, alat pengangkutan bagi kerajaan Tamadun Mesopotamia. Ah, uh, Okey, jadi inilah dia dikatakan sebagai sebagai tamadun Mesopotamia. Okey. Jam-jam ni lah pula ada orang call. Siapa pula call ni? Ha, ah, jap. Hello. Hello. Ya, yeah, hello. Ya. Yeah. Ha, uh, hello. Hello. Ya. Yeah. Abu ada visit Siapa? Kak, listen kak. Uh, ah, yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya ya betul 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 betul. Betul lah. Ah, uh, betul betul betul. Memang. ah, oh, okay. uh, itu perempuan kan? Ya betul Okay Okay thank you, you. Okay bye Okay uh, Okay Baik uh, Okay uh, Itu berkaitan dengan Sungai Tigris Yang kita telah uh, uh, Lawati sebenarnya Okay Baik uh, Okay Ada sebarang soalan Untuk ditanyakan